Berita terkini, Kuala Lumpur. Kementerian Kesihatan KKM mengesahkan ubat yang diberikan kepada Datuk Sri Najib Razak semasa menerima rawatan di Hospital Kuala Lumpur HKL adalah jenis sama dan dalam senarai ubatan kementerian. Ketua Pengarah Kesihatan Tan Sri Dr. Nor Hisham Abdullah berkata, bekas Perdana Menteri itu juga berada dalam keadaan sehat sebelum dibenarkan keluar dari hospital selepas menerima rawatan pada 9 September lalu. KKM ingin memaklumkan bahwa Datuk Sri Najib Tun Razak telah dimasukkan ke HKL pada hari Jumaat sebagai kes elektif, bukan kecemasan, untuk memastikan kesihatan beliau berada pada tahap yang baik dan optimum. Pemeriksaan dan ujian berkaitan telah dijalankan oleh pakar-pakar perunding kanan bertaulia yang terdiri daripada ketua-ketua perkhidmatan klinikal bagi bidang masing-masing, katanya dalam kenyataan yang dikeluarkan hari ini. Terdahulu, pegawai KAS Najib, Muhammad Muklis Maghribi, memaklumkan tekanan darah Najib dilapor berada pada tahap tinggi dan berbahaya susulan pertukaran ubat yang diberikan untuk merawat masalah ulsel di dalam perutnya. Jelas Muhammad Muklis, ujian kolonoskopi yang dijalani oleh ahli parlimen pekan itu pada Sabtu telah mendapati dokter menemui beberapa ulsel baru di dalam perutnya. Susulan keadaan tersebut, Najib yang kini sedang menjalani hukuman di penjara Kajang memohon untuk pemerhatian di HKL. Permohonan itu bagaimanapun didakwa ditolak oleh pegawai perubatan yang merawatnya. Mengulas lanjut, Dr. Nor Hisham berkata pihak HKL telah mengadakan sidang keluarga sebanyak 2 kali yang dihadiri oleh Najib dan ahli keluarganya. Beliau menambah keputusan ujian-ujian telah dimaklumkan semasa sidang tersebut mengikut amalan profesional kedokteran. Mereka juga telah dimaklumkan mengenai keputusan sebelah suara pakar-pakar perunding agar beliau dibenarkan untuk di-charge dari HKL, ujarnya lagi. Dr. Nor Hisham menegaskan KKM komited dan tulus dalam memberikan perkhidmatan kesehatan kepada mana-mana individu, namun dalam masa sama mempunyai tanggung jawab mematuhi tata etika kerahsiaan pesakit di bawah Akta Perubatan 1971 Pindaan 2012. Begitupun kata beliau, sebarang maklumat terperinci mengenai kesehatan seseorang pesakit boleh dikemukakan kepada mahkamah sekiranya diarahkan. Terima kasih kerana menonton video ini. Jangan lupa subscribe, like, share dan komen. Terima kasih semua.